Ipoh dilanda hujan lebat dan angin kencang petang tadi yang merosakkan pentas utama sempena perarakan Hari Kebangsaan esok di Stadium Indra Mulia. Turut terjejas beberapa kawasan pasar malam Ipoh dan laluan sekitar termasuk insiden pokok tumbang. Berdasarkan visual tular di media sosial, ribut menyebabkan kanopi di pentas utama diterbangkan angin. Selain peralatan dipasang di kawasan sekitar juga turut terjejas. Difahamkan pihak berkuasa tempatan sedang membaik pulih lokasi kejadian. Setakat ini belum ada sebarang kenyataan rasmi daripada pihak berkuasa. Buletin utama sedang mendapatkan butiran lanjut daripada agensi berkenaan.